Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya wakil daripada rumah politik ini mempersembahkan mesin cara bidok. Saya bersama bidok ini mengisahkan tentang seorang bapa yang telah dipanggil ke balai polis mengenai perbuatan salah laku anak mereka mengenai rahsia. Sedikit mengenai rahsia. Rahsia ialah arak, HIV, seks bebas, inhaler dan AIDS. Itulah sedikit pasal rahsia. Saksikanlah dan minta perhatian dan fokus dan juga dengan pengacung. Tuan Inspektor, Tuan Inspektor, apa sebenarnya masalah anak tuan ni? Eh? Anak saya pula? Macam mana awak didikan awak ni? Sampai boleh masuk lokap ni. Tuan Inspektor, Tuan Inspektor, apa nak jadi dengan awak ni? Awak ni, tak kena jadi anak awak ke Tuan Inspektor? Ish, teruk betul lah. Anak saya pun elok orang ni tahu. Ni tak dah jadi angkasawan ke jadi apa? Tak tahu dah kat rumah apa dah jadi. Pakcik, pakcik tahu tak kenapa sebenarnya saya panggil pakcik ni? Tak tahulah Tuan Inspektor. Ingatkan ada kenduri. Pakcik, sebenarnya pakcik, kita memanggil pakcik ni pasal rahsia pakcik. Pakcik tahu rahsia tu apa pakcik? Pakcik, rahsia tu pakcik, pertama sekali R pakcik. R tu rokok lah pakcik. Okey, lepas tu A pakcik. A tu arak. Pakcik tahu arak? Tak apa, cerita besok lah pakcik. Lepas tu H. H tu HIV pakcik. Lepas tu S. S ni seks bebas. Pakcik, lepas tu seterusnya ialah I ialah inhalant. Lepas tu pakcik, A pula pakcik. AIDS pakcik. Itulah sebenarnya rahsia pakcik. Pakcik tahu? Tak payahlah tumbuh Tuan Inspektor. Itulah satu hal lah Tuan Inspektor ni. Tak kena jaga anak. Tengok, dah risau rokok. Apa lagi, inhalant lagi. Set bebas. Allah, AIDS pun kena, HIV, arak. Teruk betul lah nak Tuan Inspektor ni. Apa nak jadi ni? Pakcik ni, aku dah tak boleh bersapa dah ni. Ni memang jalan darah aku. Pakcik, cuba tengok sana pakcik. Tengok sana Tuan Inspektor. Apa seberat je bahu aku ni? Abah, Chan, Mak mana Abah? Korang je. Wah Abah sekarang eh. Saya tengok dengan polis pun nak lawan je. Apa kes? Tuan kenal anak siapa tu tuan? Apa pasal muka anak tuan macam saya bijik macam anak saya tuan? Ini anak saya ni tuan. Tuan. Tuan dah tahu belum apa sebenarnya anak tuan dah buat ni? Nak tahu cakap sini. Jom pergi sana. Cameraman jom gerak. Nak, kau dah buat apa ni nak? Kau dah malukan apa nak? Bah, Abah nak tahu semua ni terjadi, Bah. Tak sengaja, Bah. This was all an accident, Bah. Macam ini cerita sebenarnya, Bah. Macam tu. Kau. Sana. Dah. Tu. Bang, rokok satu bang. Dek, rokok tak ada lah dek. Buah kelapa sawit ada dek. Nak, boleh ambil kat belakang dek. Ni air. Jom nanti minta. Okay, saya daripada Jabatan Perlilitan ingin membuat berita tentang rusa. Okay, jom. Kameraman, kita bergerak ke tempat rusa. Mangkuk lah, kambing. Okey, memandangkan rusa ni liar. Apa kata saya pula duduk belakang kameraman lah. Biar kameraman yang pergi. Okey, saya kena belakang dulu. Okey tuan, kita dah masuk ke kandang rusa ni tuan. Saya tengok ni kandang rusa ke kandang ayam tuan.
Hatu rusa pun tak nampak ni tuan. Apa cerita ni tuan? Eh tuan, tua gaduh belakang saya senyap meja tuan eh. Eh bang, buat apa tu bang? Waalaikumsalam. Buat apa kau tanya? Aktiviti berfaedah. Kita tengah inhaler ni brother. Tak nampak ni? Ha, nak belajar esok ni? Senang je. Kan sikit. Kau macam tu lah cara nak belajar ni. Okey, berapa tangkap? Okey, fair, baik. Masya Allah, abang buat apa ni bang? Ha? Buat apa kau cakap? Kau tak nampak kau punya saradang. Masya Allah bang. Kau memancing pula kau ni. Taubat. Apa? Taubatlah bang. Ada dah tadi sesmai. Tak terasa bang. Aduh, abang ini. Kau tak nak taubat. Belum sampai seru lagi. Nanti aku taubatlah. Syujur jangan jauh. Kau bila lagi? Kalau esok mati? Ha, macam mana? Mati-matilah bang. Dara, aku malas lah nak lain kau. Tapi aku tahu besok kau datang dekat sini. Okey, selamat datang ke Taman Jagung. Di mana ni? Di Felda. Tak tahu. Kita akan membuat liputan terhadap jagung-jagung kat sini. Okey, kameraman, mari berak. Kita tengok-tengok apa dah jadi. Baik, dah tuan. Okey, jom. Okey. Jorong buat apa ni, tuan? Tak tahulah buat apa. Petik jagung ke? Petik rumput? Saya tak pasti lah mana satu. Haa, pandai-pandai lah diorang setelkan jagung ni. Haa, baiklah tuan. Kita pun tak ada masa lagi nak catat tuan punya kerja lagi. Okey, kita meneruskan lawatan kita untuk tengok-tengok kat kawasan sekitar tanaman jagung ni. Okey, jom. Okey, memandangkan pemandangan kat sini semua seram-seram belaka. Saya agak takut saya duduk kat kameraman lah. Kameraman nak pergi tengok dulu. Alamak tuan, saya pun sebenarnya takut ni tuan. Okey, jom tuan. Kita teruskan perjalanan kita tuan. Ah, jom jom. Oh tuan, jagung kat sini semua lawa-lawa tuan. Jom jom jom. Apa benda yang goyang-goyang tu? Eh tuan. Tuan nampak tak apa yang saya nampak tuan? Ni macam je ni. Ni kita tengok dekat sikit tuan. Hei, memang kau. Memang kau jalan ni. Hei. Hei tuan, kejar ke pemandang tuan. Kejar. Cepat. Ah, tangkap. Ah, tangkap cepatlah tangkap. Sikit lagi. Dapat pun. Ah, tunggu jap. Tuan ni kenapa ni tuan? Orang kejar-kejar saya pun ikutlah kejar. Abang pun tak tahu lah. Tadi tengok dia dengan tengah apa-apa. Okey. Ini. Seorang lagi pekerja ni siapa nak? Nak tangkap ni? Kenapa ni? Tahu abang. Tadi tengok dia dengan seorang lagi laki. Mangkuk senyap. Allah. Mangkuk senyap. Okey. Kita bawa dia ke sana tempat lapang sikit. Is nak. Panjang betul kita kau ni nak. Abah dulu nak. Paling komand pun. Buruk S je nak. S. Siapa? Tuan Inspektor Misteri pun apa pun nak. Juga nak. Macam tu lah nak. Kau ni. Ini semua pun langsam. Urut R go buat. A go buat. H go buat. S go buat. I go buat. A pun go buat. Kalau ada A sampai Z. A sampai Z apa rasa kau nak buat nak? Itulah abang. Ini semua salah abang. Abang tak nak ajar saya rasa tu benda abang. Apa pula yang salah? Tuan Inspektor yang salah. Tuan Inspektor tak nak ajar saya pun. Dah. Tak boleh bising kat sini. Kan anak beranak masuk lokal. Okey. Bateri kamera pun dah nak habis ni. Okey, saya tangguh. Kita punya majlis. Kita pergi tinggi dulu. Macam mana? Ini video tadi. Best. Best tak best.
cerah kepada orang lah. Okay, kesimpulannya daripada video tersebut ni lah, kita janganlah terlibat daripada sebarang aktiviti mengenai rahsia. Sebab kebanyakan semua aktiviti ni menyebabkan satu kesan, kesan buruk pada diri kita sendiri. Kita dibenci masyarakat, kita pandai hina lagi, dapat penyakit lagi. Ish. Macam mana lah sebabnya orang yang terlibat dengan